Menjelang Liga Malaysia musim depan, skuad Pujang Senang turut mempertaruhkan gandingan pemain baru dan lama bagi memberi dimensi dan impak yang berbeza kepada pasukan itu. Dengan dimensi baharu itu, Sarawak diharap dapat memberi saingan lebih sengit kepada pasukan lain dalam Liga Super. Keyakinan itu disuarakan oleh Ketua Jurulatih Sarawak, Datuk K. Raja Gobal dalam sidang media memperkenalkan barisan pemain baharu Sarawak 2016 di Kuching. Kembalikan balik suatu era dan memberi, boleh katakan, kehormatan daripada pasukan-pasukan yang lain. Bukan saja dia semua fikir inilah pasukan Sarawak. Saya nak dia semua segani, takut kepada Sarawak, fikir macam mana kita nak menang dengan pasukan Sarawak. Itulah impian saya. Timbalan Presiden Persatuan Bola Sepak Sarawak FAS Datu Muhammad Abu Bakar Marzuki turut mengumumkan dua pemain import yang akan memperkasakan Bujang Senang, iaitu Makechi Ndumba serta Yilma Jose da Silva dari Brazil. Manakala empat pemain baharu tempatan ialah Syarul Azwari Ibrahim, Muhammad Zahril Sa'ari, Muhammad Akmal, Muhammad Noh dan Guru Sami, Kanda Sami. The main choice, I chose Sarawak, like Guma said, for the coach. You know, I've heard a lot of good things about him. He's a very professional coach, you know. Slot untuk dua lagi pemain import hanya akan diumumkan setelah perbincangan antara pihak pengurusan dan jurulatih selesai.